So record and say share screen. Alright, okay. So yang mana baru join boleh take attendance dalam future. Okay, so I will start the lecture for today lah. Alright. So kita punya lecture kita dah masuk ke topik baru which is chapter 3. Okay, with the title of processes. Kita akan tengok berkenaan dengan proses. Minggu lepas kita dah tengok dah structure untuk OS. Sekarang kita nak tengok pula proses. Proses. Bagaimana sesuatu proses-proses itu berjalan di dalam operating system. Okay. Alright, so chapter 3 will cover four sub topic which is process concept, process scheduling, operations on processes and inter-process communication. Okay, and then the objective for this chapter is to introduce the notion of a process, a program in execution which forms the basis of all computation. Okay, so kita kalau kita tengok di sini proses ni of course lah asas kepada proses pengkomputeran. Bagaimana satu computation tu berlaku dengan adanya proses. Jadi kita nak selidik, kita nak kaji apakah itu proses, apa yang ada dalam proses dan bagaimana proses ni berjalan. Itu adalah fokus untuk chapter 3 ni lah. Okay. And then to describe the various features of processes including scheduling, creation and termination and communication. Okay. So ini adalah features-features yang melibatkan proses. And then to learn about inter-process communication. Okay, so kita tengok 3.1, process concept. Alright, so kita tengok term process. Kan, selalu kita menggunakan je term process ni. Tapi apakah definisi untuk operating system punya perspektif, kan? Untuk satu proses pengkomputeran tu, apakah yang dimaksudkan dengan proses? Okay, so process is a program in execution. In execution, maksudnya program. Kita install program, kan? Kita install program. Kalau program tu tak berjalan, it's just a program. Dia passive. Untuk membolehkan sesuatu program tu beroperasi, kita kena execute. Jadi proses program tu execute adalah yang dinamakan sebagai proses. Proses execution must progress in sequential fashion. Dan proses execution ni di dalam operating system dia dijalankan secara sequence. Sequence tu maksudnya dia ada queue dia. Dia ada aturan dia. Dia tak boleh langkau-langkau. Boleh langkau tapi ada teknik dia yang kita akan explore sebentar lagi. Tetapi secara asasnya proses ni dia berjalan mengikut turutan. Jadi dia ada Q1, Q2, Q3, Q4 and so on. Dia ada queue dia. Dia ada barisan dia. Aturan dia. Okay. Dia boleh langkau tapi dia perlu melibatkan beberapa komponen lah dan beberapa intercept untuk membolehkan sesuatu proses tu langkau. Kan? Selalu kita ikut sequential 1, 2, 3, 4, 5 kan secara sequence. So kalau nak melangkau tu bergantung kepada jenis interception. Nanti kita tengok eh. Okay, program is passive entity stored on disk. Okay, program kan. Apabila kita install program, kan, contoh kita install Microsoft Word atau kita install apa game. Selagi mana kita tak run the program, dia akan jadi passive entity stored on disk. Kita dah install, jadi kita dah store dah dalam disk. Kan? And then process is active. Process adalah program yang kita execute. Kita double click Microsoft Word. So dia pun buka kan. Buka Microsoft Word. So maksudnya, okay, Microsoft Word tengah melakukan proses. Dia display kepada kita untuk memberi medium kepada kita untuk menggunakan Microsoft Word untuk kita type. Jadi di situ adalah terdapatnya proses, berlakunya proses. Yang mana proses itu aktif lah. Okay. Program becomes process when executable file loaded into memory. Loaded into memory maksudnya kita double click file tersebut. Dia pun dah masukkan kepada memori. Ingat kan? Memori untuk konteks ni adalah RAM lah. Random access memory. So kita dah beri arahan kepada OS untuk run. Contohnya Microsoft Word. So Microsoft Word tu dia akan store arahan tu, arahan yang kita berikan tu iaitu melalui double click, mouse click ni kan. Kita memberi arahan melalui mouse click lah ataupun typing. Typing kalau kita beri secara command line.
So selalunya kebiasaan kita pakai mouse lah. So kita double click the program, kita dah beri arahan. Okay, kita nak run Microsoft Word. So daripada situ dia akan simpan instruction kita ke dalam RAM. RAM dia akan pass kepada processor. Processor tu CPU lah. And then processor akan tengok dia punya priority. So kalau boleh dah sampai queue dia untuk run, baru dia akan run. Okay. Execution of program started via GUI mouse click. Oh, dia beritahu sini. Mouse click. Kita nak start program dengan mouse click ataupun command line entry. Ataupun kita tag secara typing untuk start sesuatu program. One program can be several processes. Satu program boleh melibatkan beberapa proses. Boleh ada banyak proses. Okay. Consider multiple users executing the same program. Example, if two users are running a word processor, two processes will be created. Ini contoh untuk sharing lah. Kita sharing sesuatu app tu, satu application tu, yang mana satu application tu boleh digunakan oleh dua user. Jadi dia boleh melibatkan multiple processes happen to that Microsoft Word. Okay, kita tengok process structure. A process is more than the program code, which is sometimes known as the text section. Okay, program code. Program code ni adalah coding yang kita type. Coding yang kita guna untuk contoh Java program kan. Kamu buat Java class kan. Itu text dalam tu, coding tu adalah text section. Okay. So dia beritahu di sini, proses ni bukan hanya berkenaan dengan coding tu. Okay, dia ada lebih lagi. Okay. It also include the current activity, the value of the program counter. Dia ada counter dia. Apabila kita melakukan sesuatu proses, dia ada timing dia. Okay, untuk count berapa lama lagi program tu boleh berjalan sebelum sebelum operating system berikan proses lain pula untuk jalan. Kan dia ikut queue kan. So setiap queue tu dia ada counter dia. Bilangan countdown. Okay, countdown berapa lama program tu, proses tu boleh berjalan. Okay. The content of the processes register. Processes register. Macam saya beritahu tadi, dia punya aturan. Apabila kita execute program, okay, arahan kita nak berikan untuk execute program tu, dia akan simpan dalam RAM. Daripada RAM tu, dia akan pass kepada processor. Processor tu CPU lah. So, daripada, apabila dia dah pass arahan tu ke processor, bermaksud dia telah melakukan processor register. Dia ada register kat processor untuk inform kita, okay, program ni terdapat request untuk di-execute. So, processor akan proses lah. Apa tindakan yang perlu dibuat? Okay, yang apa tindakan perlu dibuat tu, nanti kita akan explore lagi. Okay. Cumanya saya nak inform yang aturan proses tu, macam mana dia berlaku. Okay. It also includes the process stack, which contain temporary data such as function parameters, return addresses and local variables. Okay, ada contoh ya. It also includes the data section which contain global variables, and it may also include a heap, which is memory that is dynamically allocated during process runtime. Okay. Heap ni adalah satu temporary memory yang disediakan semasa proses tu berjalan. Okay. Untuk store. So bila heap, bila proses dah habis, so heap pun hilang. Alright. So ini adalah proses in memory. Contoh dalam RAM. Ya. Okey. Heap tu tadi macam mana, sir? Heap tu adalah satu temporary memory yang dibekalkan apabila proses tu berjalan. Satu memory untuk kita run proses tu. Okay, proses tu dah berjalan. Kan contoh kita buka Microsoft Word ataupun PowerPoint sekarang ni kan. Kan saya tengah buka PowerPoint ni kan. So PowerPoint tengah run ni. Ni PowerPoint tengah run. So maksudnya PowerPoint ni di-run dan data tu disimpan di heap. Heap proses saya buka PowerPoint ni kan. Dah run. Bukannya kita beri arahan, tapi dah run. Proses tu dah run. Dia akan ada di temporary memory ni. Heap, which is heap. Okay. So bila saya tutup PowerPoint, so heap ni pun akan dikosongkan lah untuk memberi ruang kepada memory yang lain. Okay, boleh? Boleh, sir. Thank you. Alright. Okay. Okay, next kita tengok dalam memory ya. Contoh, ini contoh ni RAM. Okay. RAM kita ada from zero punya memory sampai maksimum lah. Okay. RAM kan berbeza kan. Ada yang 256, ada 512 and so on.
Okay, so dalam sesuatu proses, dia ada heap ni, heap, dan ada data dan text. Text ni adalah coding. Okay, data tu adalah data yang kita bekalkan kepada program tu. So benda ni akan, bila dia run, dia akan masuk ke heap. Heap. Okay, kemudian masuk pula yang kedua, dia akan simpan secara step. Okay, step pertama satu proses, step kedua dua proses, tiga, dia di bawah. Saya nak tunjuk. Tak boleh pen. Oh, okay. Okay, kamu sekarang ni ambil CSC248 kan? Ya. So CSC248 tu dia ada data structure. So data structure tu ada satu tu stack. So macam ni lah susunan stack. Okay, so let's say this is Allah. Ni ya. Ni stack. Stack 0. And then adalah stack 1. And so on. Okay. 2, 3, 4 sampai maksimum. Sampai maksimum lah. Okay. So dalam stack ni dia ada information, ada text, data dan heap. So aturan proses dia adalah dia mengikut stack ni lah. Okay. So settle satu, proses yang stack kedua, proses kedua, proses ketiga, keempat. Okay. Sebab tu kalau memori banyak, kita bolehlah simpan banyak proses. Jadi apabila banyak proses disimpan, dia cepat lah. Okay, sebab nanti dia nak load proses tu ke memori pun ambil masa. Jadi kalau memori tu sikit lah bilangan proses yang kita boleh masukkan ke dalam memori, jadi dia lambat lah. Okay, so kalau kau tengok, oh RAM 256 tapi 512 laju lagi. Dia bukan sebab laju, dia sebab kapasiti untuk kita simpan data tu lebih tinggi untuk 512 gig RAM berbanding 256. Jadi apabila proses banyak disimpan, boleh simpan banyak dalam RAM, so dia lajulah. Komputer boleh lajulah. Okay. Okay, next kita tengok process state. Proses ni dia ada dia punya state ataupun condition, keadaan proses tersebut. Okay. Process state depicts the current activity of a process. Process state ni menunjukkan apakah keadaan proses sekarang. Apakah dia punya status. Okay. When a process is executed, the process will change from one state to another, change state after an event occurs. Okay, so state tu dia akan berubah. Okay, so kita ada dua model. Okay, dua model untuk menunjukkan process state. Satu, two model state. Yang kedua, five state model. Okay, state. Okay, kita tengok diagram lah. Mungkin lebih nampak. Okay, so ini secara general. Okay, kalau two state. Ini two state lah. Dia general sikit. Kalau five state, dia lebih detail. Kita tengokkan yang general dulu. A process can be in one of the following states, running or not running. Kan, sesuatu proses boleh jadi berada dalam dua keadaan, running and not running. So macam inilah contohnya. So enter, maksudnya kita telah beri arahan kepada proses. Okay, so proses pun masuk dalam RAM, kemudian dia pass ke CPU. CPU proses ni, RAM tu simpan arahan saja. Budak arahan tu akan pass ke CPU. Proses tu masih belum jalan. So that's why dia not running lagi. Okay, so daripada CPU daripada RAM dia tak run lagi, dispatch ke CPU. So di CPU sini baru dia running. Apabila CPU dah check pun semua, okay, boleh run. So dia pun run. Running. Okay. Running, kemudian bila dah habis, exit. Exit dah habis, dia stop. Dah habis lah, dia keluar lah daripada arahan dalam CPU, processor pun dah habis, di RAM pun dah habis. Okay. Kalau pause, contoh tengah running, kita pause. Kita stop, dia tak habis lagi tapi kita pause. Dia akan jadi tukar kepada not running. Kemudian bila kita sambung balik, resume, dia akan dispatch balik running. Ulanglah sampailah dia habis, habis dia akan exit lah. Okay. So ini konsep untuk two state model yang mana dia general lah. Okay. Dia tak detail. Ada lagi yang detail. Okay, which is this one. Sorry, this one. Okay. Yang ni dia tunjuk Q. Kan Q. Macam saya beritahu tadi. Dalam bentuk stack. Stack kosong, stack satu, stack dua, stack tiga, stack empat, stack lima.
Okay, so ni arahan masuk. Arahan masuk ni dia akan ikut Q. Okay, kena tengok lah, beratur lah ikut Q kan. Dia sequential. Dia tak boleh run mengikut ikut suka dia. Kan, dia kena tersusun. Sebab dia komputer. Nak melakukan proses pengkomputeran ni, dia kena tersusun. So, dia masuk Q, kemudian daripada Q ni dia dispatch. Masuk ke CPU. CPU ni lah yang akan proses, yang akan runkan program tersebut, proses tersebut. Run. Okay, kalau pause, patah balik. Kalau habis, exit. Kemudian dah habis Q pertama, yang Q kedua ni masuk yang pertama ni pula. Dan dia bergerak-gerak. Dia bergerak-gerak sampai Q di luar ni masuk, boleh masuk kan. Macam itulah dia punya dia punya aturan perjalanan proses. Okay, dia ada Q dah. Kalau memori banyak, Q ni boleh banyak lagi. Dan so boleh cepat. Okay. Alright, sampai sini ada soalan. Sir, kiranya yang Q tu dia dekat RAM masa? Betul, dekat RAM. Dekat read only memory. Random access memory. Sorry, random access memory. Oh, okay, baik-baik. Alright, so this one, once the dispatch daripada random access memory, dia akan pass ke CPU. Daripada CPU ni, dia akan proses lah. Kan, nama pun processor. Sebab tu dia akan proses run the program, run the process of the program. Kalau dah habis, dia exit. Kalau kamu pause, dia masuk ke state yang pause lah. Okay. Sekejap eh. Alright, so ini untuk two state model. Next kita tengok 5 state model. Dia lebih detail sikit lah. Okay. As a process execute, it changes state. Kalau kamu tengok state ni dia bertambah. New, running, waiting, ready, terminated. Dia tambah kan. Tadi apa? Not running dengan running saja. Sekarang ni dia bertambah ada 5. New, the process is being created. New ni maksudnya arahan baru di create. Arahan baru di create. Okay, kemudian running. Instructions are being executed. Instruction telah tengah berjalan. Waiting, the process is waiting for some event to occur. Kita tengok sini ya. Ready, the process is waiting to be assigned to a proper processor. Kan? Condition proses tu ready. Ready dah nak run ni. Kan? And then terminated, the process has finished execution. Dah habis, kita dia punya state akan jadi terminated. Okay. Sekejap. Alright. So kalau kita tengok di diagram ni. So kita start dengan new. Okay, new. New instruction, admitted. So apabila dia ini admit ke CPU, dia akan jadi ready. Okay. So once, ni RAM dulu. Okay. So once dia ready, dia akan run lah. Running. So proses tu, CPU akan tengok juga. Adakah proses tu perlu melibatkan input output? Okay. Kalau perlu melibatkan input-output, dia akan masuk ke waiting. Input-output or event wait. Sebab apa? Sebab CPU perlu check dulu. Adakah input-output device tu dah ready? Input-output device tu ready. Contoh speaker. Contoh monitor. Contoh printer. Kan? Pernah kan kamu cuba print something, tiba-tiba dia cakap, oh printer not available. Kan? So sebab apa? Oh printer tak on lagi. Kan kita dah tekan dah print di Microsoft Word tapi tak boleh print, dia snap di situ, oh printer not available ataupun printer is not working. Sebab ni lah kan, dia dah running tapi bila CPU check condition output tu masih not ready, so dia akan masuk ke waiting. Okay, so waiting apabila input-output device tu dah okay, dia masuk ke ready state balik. Masuk ready state ni dia akan ikut queue dah. Kalau dah sampai queue dia, okay dia akan running. Okay, running. Lepas tu exit. Bila dah habis dia exit lah.
bila exit terminated, maksudnya proses sudah habis. Okey, interrupt pula adalah apabila satu new punya proses baru masuk tetapi dia punya priority higher daripada proses yang sedang run, kan? Proses yang sedang run tiba-tiba dia punya priority higher, so bila higher dia kena masuk interrupt lah. Okay, running tu kena masuk interrupt dan proses yang higher priority tu akan run dulu. Bila run sampai habis baru dia akan sambung balik. Okay, so ini tugas scheduler tu nanti. Ada nanti kita tengok lagi lah. Scheduler tu dia akan tentukan proses mana yang ada priority lebih tinggi. Yang tu akan jalan dulu walaupun mengikut queue. Okay, ada queue, so proses yang lebih tinggi priority akan dia jalankan dulu. Proses yang tengah berjalan akan dimasukkan ke waiting, akan jadi ready. Dan kalau tengah running kan, dia akan jadi ke ready state lah. Okay. Then itulah dia punya aturan untuk fast state model. Okay, ada soalan? Tak ada, sir. Tak ada, okay. Eh? So dia punya proses tu behind the scene, di belakang tabir tu macam ni lah, kan? Kita duk guna klik-klik kan, nampak macam mudah tapi di belakang tu dia ada dia punya stages dia, kan? Di peringkat mana, sampai ke mana, state dia macam mana, kan? So agak complicated. Cumanya komputer zaman sekarang ni dah semakin maju, so benda ni nampak laju, kan? Tekan sekali ada, tekan proses ada. Kalau komputer di awal-awal dulu dia slow, kan? Kita buka dia loading lambat, dia slow lah sebab RAM dulu sikit. Cuma sekarang ni RAM dah makin tinggi, kemudian kita punya internet connection pun, bandwidth pun dah semakin besar, so benda tu boleh dijalankan dengan cepat lah. Okay. Alright. Ni queuing diagram. Ni dalam queue pula. Okay. Tadi fast state model. Dalam fast state model ni dia ada queuing diagram. Represents queue. Resources flow. Kan. Queue apabila CPU ni masuk ke dalam this one ni. Waiting ni. Okay. Dia masuk dalam queue. So apakah yang menyebabkan dia queue adalah CPU IO request. Input output request, kan? Kita buat proses CPU check, oh dia kena memerlukan monitor, so CPU dia perlu check dulu adakah monitor tu on. Kalau on baru okey, baru IO tu baru proses tu akan dipass ke IO. Okey, ataupun speaker check, oh speaker tu on lagi, so dia kena masuk dalam queue speaker. Sampailah masuk queue speaker dah on, okey baru dia boleh run. Okey, and then time slash expired. Contoh proses tu ada time dia tapi tak habis lagi, kan, sebab dia perlu tunggu queue tu dia jadi expired, still dia masuk dalam queue juga. Okay, and then fork a child executes. Contoh satu program tu, proses tu dia besar tapi proses tu boleh dipecahkan, ada anak-anak kecil yang boleh membantu untuk dia menjalankan proses, boleh dipecahkan. So apabila boleh dipecahkan, dia akan masuk ke fork a child ni. Okay, child execute. So dia akan run instead of the run as a whole, dia akan run mengikut sub-sub dia yang mana boleh di-execute dulu. Okay, untuk child ni. And then wait for an interrupt occurs. Ada juga condition yang mana dia tunggu arahan baru masuk. Bila arahan baru masuk, dia akan run arahan baru tu, interrupt occurs. Okay, so and then baru dia akan run di CPU ni lah. Okay, so ini contoh gambaran queuing diagram untuk scheduling. Apa yang menyebabkan sesuatu proses tu dimasukkan ke dalam queue. Okay. Okay, ini contoh apa ni, process description. Okay, OS control all the event that occur in a computer system. Therefore, some data structure is needed to keep track of this information. Okay, setiap proses yang berlaku di dalam dalam operating system, dia perlu keep track.
untuk memastikan aturan yang dijalankan tu betul. Okay, komputer untuk melakukan computation, inilah yang berlaku, computation ni. Okay, proses pengkomputeran. Dia bukan simply boleh run ikut suka. Dia ada punya step-step susunan dan aturan. Dia tak boleh dijalankan secara berkecamuk and so on. Okay. So kalau kamu tengok di sini, allocated request, kan kita ada process one. Okay, process one virtual memory ni simpan arahan. Okay, virtual memory RAM tu lah. RAM, dia simpan arahan, process one, ini dia ada process two dan process three. Okay. Computer resources ni hardware ataupun komponen-komponen komputer yang terlibat lah. Okay, kita ada CPU untuk proses dan juga input output ni lah. Input output ni banyak lah, input output device kan. Kita ada apa, mouse, ada apa, keyboard, ada speaker, ada monitor and so on. And then memory untuk simpan arahan. Okay. Memory ni RAM. RAM kan fizikal kan? RAM kan fizikal. Kita boleh slot in dalam kita punya komputer. Sebab tu inilah. Memory tu yang secara fizikal. Apabila kita slot in, memory yang fizikal tu boleh didisplay secara virtual melalui virtual memory ni lah. Sebab tu kamu boleh tengok apa proses yang berjalan kan? Yang berjalan. Okay. Daripada fizikal, daripada RAM yang fizikal tu, okay, kita slot in ke dalam PC, bila kita run, execute, dia proses tu dia berlaku secara virtual lah. Okay, virtual. Okay, so contoh P1 sekarang tengah menggunakan CPU, input output yang ni dan juga memory lah tengah berjalan kan. Jadi apabila contoh P1, dia dah beri arahan, kita dah nak run P1 kan, dia melalui memory. Okay, silakan masuk ke virtual ni. P2 pun kita dah bagi, P3 pun dah bagi. Okay, cumanya P2 dah masuk, P3 request. Maksudnya memory ni hanya muat untuk dua arahan. Contohlah, dua proses. So, dua proses kena run dulu. Bila habis satu proses, baru P3 ni boleh masuk, baru boleh di-allocated. Sebab tu line dia dash line kan. Putus-putus. Maksudnya dia request, tak boleh nak masuk lagi. Sebab memory tengah full ni. Ada P1, P2. Okay. Then P1 pula menggunakan CPU dan input-outputnya ni. Kan. Jadi apabila P2 pun nak menggunakan output, input-output yang ni, dia kena request dulu. Sebab sekarang ni P1 yang guna. Okay. P1 yang guna, so dia tak boleh overlap ataupun overtake P1 punya proses. Dia kena tengok, CPU kena proses dulu. Kena check P1 dengan P2 yang mana priority lebih tinggi. Kalau P2 lebih tinggi, P1 ni akan masuk ke dalam waiting ready state, P2 akan running. Kan? Kemudian IO yang ni available, so that's why P2 boleh run. Kan? Jadi P3 memory full. Contohlah kan, contoh memory full. So P3 tak boleh masuk lagi. Kena tunggu salah satu proses ni habis dulu baru P3 boleh masuk. Alright, so sini boleh faham proses description ni. Ataupun insya-Allah boleh. Boleh sir. Okey, kalau tak boleh begitu saya ulang. Okey. Kalau boleh saya proceed lah. Okey. Okay, saya sambung sikit lagi. Okay, information table. OS needs to keep track on the status of each processes as well as the resources available in a computer system dan by keeping the information in tables as follows. Okay, so setiap maklumat yang ada dalam CPU tu perlu disimpan. Okay, dan kalau ingat lagi chapter sebelum ni, dia ada setiap resources ni ada dia punya manager dia. So manager ni lah yang akan bertanggungjawab untuk monitor status input output table. So input output manager yang akan handle, akan monitor kan input output table. So dia adalah input output apa and then dia punya status. Okay, keyboard, mouse, speaker, monitor and then dia punya status. Sama juga memory. Memory table kan.
memory location address ni apa dia punya status. Address kedua apa? And then file table sama juga. Ada dia punya nama file, status. Proses pun sama. Okay. So operating system dia akan monitor benda ni mengikut pembahagian macam ni lah. Operating system, dalam operating system tu dia ada dia punya manager kan. Sebab kalau kamu ingat, kalau monolitik, monolitik dia akan kontrol ke semua. OS akan kontrol semua benda ni serentak. Tapi untuk modern punya operating system, dia ada pecahkan lah. Dia ada pecahkan lah tugasan tu kepada manager-manager. Okay, IO manager yang handle yang ni, memory manager yang handle yang ni, file manager yang handle yang ni, proses manager yang handle yang ni. Jadi tugas tu lebih efficient lah kan. Contoh macam dia sub tugasan. Berbanding dia nak buat seorang-seorang tu mungkin akan lambat lah. Okay, apabila dia subkan tugasan tu, dia akan lebih cepat dan lebih efficient. Ni manager lah ni. Memory manager, device manager, files manager, processes manager. So setiap ni ada table untuk the track status. Okay. Alright, so next kita ada process control block. Okay, process control block. Information associated with each process. Process control block ni maksudnya dalam proses tu ada apa? Inilah dia komponen yang ada di dalam proses. Okay. Apabila kita cakap satu proses, dia ada ini. Ini komponen dia. Ini satu proses ni. Okay. Dia ada apa? Dia ada process state, process number, process counter, register, memory limits and list of open files. Ini adalah satu blok. Process control block, PCB. Okay, apabila satu proses masuk, satu blok ni lah masuk dalam RAM. Kemudian daripada RAM dia pass ke CPU. So komponen-komponen ni yang ada dalam satu proses. Okay, proses state dia beritahu adakah state tu running, waiting or something else lah. Okay. Program counter, location of instruction to next execute. Program counter kan dia nak count how long the program should be run and then where is the next executable process. Okay. Next, CPU register, contents of all processes centric register. CPU register, apabila kita register kepada CPU, dia akan simpan data tu di register ni. CPU scheduling, information, priorities, scheduling queue pointers, CPU scheduling, dia akan tentukan priority sesuatu proses tu, kan dia ada priority. Adakah higher, medium or lower? So dia akan compare dengan proses yang lain. Kalau medium, okay. Kalau lower, lagi pun dia tunggu hold dulu. Kalau higher, dia akan tengok program sebelumnya. Kalau program sebelumnya medium ataupun lower, so yang higher ni akan di-run dulu. Yang sebelumnya akan hold, akan dimasukkan dalam ready queue. Memory management information, memory allocated to the process. So ni melibatkan RAM lah. Dalam RAM tu dia ada dia punya memory. So dia akan simpan data berkenaan memory di sini. Accounting information, CPU use, clock, time elapsed since start, time limit. Oh sorry. Accounting information ni yang akan simpan counter, time counter, program counter ni dia akan tentukan lokasi proses seterusnya. Okay. Yang count masa, timer tu adalah di accounting information. And then input-output status information, input-output devices allocated to process, list of open files. Okay, process tu dia perlu melibatkan input-output device apa. Dia akan simpan. So, kesemua maklumat ni, okay, ada di dalam satu proses. Kesemua maklumat ni dikenali sebagai process control block ataupun PCB. Jadi satu proses akan mengandungi proses state, program counter, CPU register, CPU scheduling, memory management information, accounting information and input output status information. Okay, satu proses akan ada data-data ni. Apabila dia ada data-data ni, baru dia boleh diproses lah, ada maklumat dan dia punya detail. Barulah kita punya CPU boleh tentukan
valid tak valid, boleh dirun atau tak boleh dirun, ataupun apakah dia punya state. Okay. Alright. Sampai sini ada soalan? Saya nak tanya sir. Okay. Yang dekat PCB punya blok tu yang bawah sekali tiga titik tu apa? Ni dia nak represent benda ni lah. Yang tak, oh, tak okay. Tertulis di sini. Okay, dia Okay. tak muat di sini. Information ni lah. Okay. Right. Alright, okay. So satu, semua ni masuk ke dalam satu blok. Mewakili satu proses. Proses kedua, blok yang kedua lah. Proses ketiga, blok ketiga. Ini soalan lah. Okay. Okay, ada soalan lagi? Tak ada, saya itu je. Alright. Okay, so kalau tak ada, saya stop sampai sini dulu boleh? Nanti saya sambung balik. You all okay tak? Boleh saya. Yeah? Stop tu macam mana? Stop set ke stop habis stop, ke macam mana? Habis, habis terus. Oh, habis. Oh, okay. Ha, okay, tak apa. Nah, sebab saya perlu attend meeting pula ketiga ni. Tu yang... Okay, okay, tak apa, tak apa. Nah. Okay, so, okay. Apa, notor, apa slide tu kat mana saya nak okay. Buat? Okay.